Sajian minum petang tatkala menghirup teh tarik panas seakan pincang tanpa hidangan pelbagai kuih tradisional yang menjadi antara identiti masyarakat di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuih deram atau kuih pederam merupakan sejenis kuih tradisional yang popular dalam kalangan masyarakat Melayu di Malaysia dan kini menjadi satu kuih yang berjaya dikomersialkan. Kuih deram dibuat sepanjang masa, tidak mengira hari-hari perayaan dan mudah dibeli dari pasar tani, pasar malam atau pasar minggu. Kuih deram ini mempunyai rasa manis yang lazat, keenakan gula Melaka atau gula apung. Kuih ini enak dimakan ketika suam panas selepas digoreng. Boleh juga disimpan berminggu-minggu jika dibungkus dengan kemas dan elok. Membuat kuih deram sangat mudah. Bahan-bahan asas untuk membuat kuih ini adalah tepung beras, tepung gandum, gula pasir, gula Melaka, minyak, air dan sedikit garam. Gula Melaka yang berkualiti dan segar akan memberikan aroma dan rasa yang enak. Kemudian semua adunan tepung tersebut dicanai sehingga dapat ketebalan yang sesuai. Adunan yang telah dicetak dimasukkan ke dalam kuali yang mengandungi minyak panas. Balik-balikkan seketika untuk dapatkan warna yang sekata. Kuih deram mempunyai pelbagai bentuk bergantung pada pembuatnya. Bentuknya unik, ada yang satu lubang dan ada yang empat lubang. Industri penghasilan kuih tradisional mempunyai potensi besar kerana berupaya menarik minat pelancong asing sering berkunjung ke kawasan kampung dan pedalaman untuk menerokai kepelbagaian makanan warisan masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Jangan lupa subscribe, like dan share channel ni untuk dapatkan video-video yang berinformatif. Jumpa lagi!